Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat datang kepada semua yang mengikuti Sarawak Authors Festival 2020. Untuk makluman, Pustakaan Negeri Sarawak merupakan penanggungjawab bagi pusat penyerahan bahan terbitan di mana semua bahan terbitan yang diterbitkan di dalam negeri Sarawak hendaklah diserahkan kepada Pustakaan Negeri Sarawak bagi tujuan pemeliharaan serta koleksi. Untuk tujuan tersebut, Pustakaan Negeri Sarawak telah memulakan inisiatif dengan mengadakan Sarawak Authors Festival di mana kita mengetengahkan penulis-penulis tempatan dan menggalakkan kreativiti dan kualiti penulisan dalam kalangan penulis tempatan. Selain itu, Sarawak Authors Festival juga berperanan untuk menggalakkan tabiat membaca serta menulis di dalam kalangan rakyat Sarawak dan juga membuka ruang dan peluang kepada penerbit, institusi pendidikan serta pengusaha kedai buku tempatan untuk mempromosikan jualan buku mereka. Pelbagai aktiviti diadakan sempena Sarawak Authors Festival yang diadakan setiap 2 tahun sekali dan julung kalinya diadakan secara atas talian. Dan salah satu pengisian program pada tahun ini adalah program Authors Share di mana kita telah menjemput beberapa orang penulis tempatan yang merangkumi zon utara, tengah dan juga selatan di negeri Sarawak. Para penulis tempatan ini bakal berkongsi dengan kita penerbitan-penerbitan terbaru sekaligus mempromosikan buku mereka. Mari kita berkenalan dengan penulis-penulis kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buku saya kali ini ialah Teknik Pembacaan Hebat yang saya karang sendiri, terbitkan sendiri, edarkan sendiri, ceramahkan sendiri kandungannya, terbit pada tahun 2018 dengan nomor ISBN-nya 968-967-161-3504. Buku ini sekali pandang simple ya, mudah macam buku biasa ya, tapi ada ciri-ciri keluar biasaannya ya, sehingga saya kira perlu saya perkatakan kerana teknik pembacaan ini diperkenalkan sebagai literasi pembacaan oleh Kementerian Pendidikan, arahan kepada semua guru di seluruh negara untuk membantu murid meningkatkan tahap bukan literasi, tahap pemahaman, atau kalau dia baca dia comprehend, dalam bahasa Inggris dia tahap comprehension itu tinggi atau tidak, iaitu upaya dia untuk membaca, untuk merakam maklumat dari bahan bacaan untuk menjawab soalan pertama aras rendah untuk menyeluruhi semua siabidi bambe yang saya nyatakan sebagai tadi. Yang keempat itu yaitu tentang siapa, apa, bila, di mana, bagaimana, macam mana, berapa, bila, dalam satu-satu teks yang dibaca. Itu aras rendah. Tapi kalau sudah dia analisis yang itu, dia nanti untuk berupaya berfikir aras tinggi. Jadi BAT itu ialah berfikir aras tinggi. HEBAT itu semuanya tertulis dalam huruf kapital. Artinya itu akronim. So akronim HE itu maksudnya hayati benda yang dibaca. E itu maksudnya eksplorasi. Lakukan eksplorasi kalau tidak dapat menjawab soalan siabidi bambe tadi. Nah, jadi kaedah itu sudah lama sebenarnya. Kalau dalam bahasa Inggris siabidi bambe ini WH question, sudah lama digunakan, sudah lama diperkenalkan dan digunakan di seluruh dunia sebenarnya. Tetapi dalam bilik darjah di Malaysia sangat nadir, sangat tidak diendahkan. Mungkin guru berandaian bahwa murid sudah tahu, murid sudah memang begitulah. Sebenarnya tidak. Murid perlu diberitahu untuk tahu dan perlu diamal untuk dia jadi pengamal. Jadi buku ini mempunyai saran-saran yang sedemikian.
dengan setiap satu teknik yang diperkenalkan itu, saya terus memberi borang-borang yang dapat digunakan oleh ibu bapa untuk membuat pemantauan anak-anak membaca. So saya sendiri sebagai guru taklah lama, cuma 37 tahun, sebenarnya tidak mengamalkannya secara sungguh-sungguh dalam ketika saya belajar, memang tidak ada. Cuma ketika saya mula bekerja di bahagian teknologi pendidikan Ibu Pejabat Jabatan Pelajaran Sarawak, baru saya berkenalan dengan teknik SQ4R, WH question dan sebagainya. Namun pengamalannya dalam kelas, cuma saya sendiri, saya tak pernah perkenalkan kepada pelajar. Pernah pelajar tingkatan 6 saya bertanya, "Cikgu, macam mana cikgu kalau menulis karangan?" Tidak pernah, tidak ada idea. Jadi saya kata siapa di bank, macam itu, dia gurau-gurau gitu. Tapi memandu mereka, membantu mereka berdasarkan borang secara teknik yang tahap demi tahap, satu demi satu langkah-langkahnya itu tidak. Jadi atas keinsafan itu, apabila saya menjadi pegawai jurulatih pakar pemajuan sekolah di PPD Kuching 7 tahun terakhir perkhidmatan saya kira saya perlu mengarang dan mempermudah kaedahnya dengan langkah-langkah yang ditunjukkan bagi setiap satu teknik itu. Nah, teknik yang diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan dalam literasi bacaan untuk membantu guru membimbing pelajar untuk menduduki peperiksaan PISA sebenarnya. Tapi itu dilarang untuk disebut sebab PISA itu untuk mengukur tahap literasi bacaan murid kita pada usia 14 tahun. Yang penting ialah bagi saya atas kesedaran itu, semua rakyat Malaysia perlu membaca dengan teknik. Kalau mengaji Quran misalnya ada 63 teknik di Malaysia sahaja, ada 63 teknik. Mengapa membaca teks ilmu yang bukan Quran itu tidak perlu ada teknik? Perlu ada. Jadi atas keinsafan itu saya mempermudah penerangan 1 hingga 13. Maka saya sebagai guru bahasa dan guru sastra mencipta untuk kemudahan guru bahasa dan sastra 5 teknik yang lain, maka dalam buku ini jadi 18. 18 teknik itu 13 bukan meminjam menggunakan ilmu orang, tapi yang 3 itu saya cipta, yang 5 yang lain itu saya cipta sendiri. Mengapa? Sebab saya kira dengan teknik itu tahap comprehension atau tahap pemahaman itu dapat ditingkatkan. Apabila DMI, data, maklumat, ilmu dapat diperoleh daripada bahan yang dibaca tadi, dapat menjawab soalan aras rendah, maka kalau dia membuat analisis, dia akan dapat menjawab soalan analytical. Dan dia dapat membuat inference. Kalau sudah melakukan inference itu pada dalam mata pelajaran tertentu seperti sains, mathematics, dia dah dapat membuat tafsiran ke depan, maka itu dianggap sebagai pemikiran aras lebih tinggi, pemikiran analitikal. Kemudian dia dapat menggunakan DMI tadi itu untuk mereka cipta sesuatu, maka itu pemikiran yang lebih tinggi, itu disebut kreatif atau pemikiran kreatif yang diperkenalkan oleh, saya tidak pasti, mungkin Edward de Bono, bapak pemikiran segala-galanya itu, sehingga CORTS, CORTS itu Cognitive Research Trust yang ditubuhkan di Amerika itu diambil oleh sistem pendidikan Australia dan kemudian diambil pula oleh sistem pendidikan Malaysia. Maka alat-alat fikir itu 5 yang disyorkan oleh Kementerian Pendidikan untuk dikuasai oleh guru, kemudian diajarkan kepada murid untuk menggunakannya dalam semua mata pelajaran yang ada kena-mengena, yaitu CORTS oleh Edward de Bono, Ryan Tinker's Keys oleh Profesor Tony Ryan, Journalist Question atau JQ atau yang saya ringkaskan tadi Siabidibam B, itu ada orang menyebut Siabidibam. Kemudian Q-Matrix. Q-Matrix ini untuk memisahkan antara cara berpikir aras rendah, aras sederhana dengan aras tinggi. Dia ada macam satu matrix. Dan yang
yang kelima ialah Six Thinking Hats. So Coach dengan Six Thinking Hats itu diperkenalkan oleh Edward de Bono. Cuma kebetulan hidup saya sedikit nasib baik. Pada tahun 91 saya dihantar ke kursus di Institut Aminuddin Baki selama 3 bulan untuk kemahiran berfikir. 2 hari itu memang kami di bawah bimbingan Edward de Bono sendiri. Maka saya kira kunci kepada aku. Nah, yang ini kunci kepada pemikiran yang disyorkan dalam bilik darjah sekarang dari tadika hingga PhD di Malaysia ialah berfikir. Dia 4Q itu kolaboratif, kooperatif, critical thinking dengan creative thinking itu berfikir. So jadi berfikir yang bagaimana, maka alat-alat fikir itu tidak dapat berfungsi jika DMI tidak masuk ke dalam sistem kognitif insan bernama orang yang nak berfikir itu. Tak kiralah dia belajar ke tak belajar, tapi dia perlu berfikir. Nah, maka teknik baca hebat ini membantu memaksimumkan kemasukan DMI, data maklumat ilmu, ke dalam melalui mata dia baca, atau kalau ada orang membaca melalui jari itu keadaan lainnya, tapi memasukkan DMI, dan DMI itu membantu dia berfikir. Bukti orang yang pandai berfikir tentulah dapat menyelesaikan masalah, dapat mencipta sesuatu yang baru, dapat menjawab segala soalan tentang perkara yang DMI-nya masuk dalam sistem kognitifnya tadi. Nah, macam mana sambutan terhadap terhadap konsep membaca berteknik ini? Tentulah setiap yang baru ini kan dia macam kita menerima normal baru. Serangan COVID bukan senang, sampai orang rela didenda karena kepayahan nak menerima benda baru. Maka yang ini walau tidak sedahsyat COVID, atas nama baru untuk meresap dan dibudayai bukan mudah. Namun setiap kali ada teman-teman guru besar, teman-teman pengetua, teman-teman di IPG menjemput saya untuk menceramahkannya kepada ibu bapa, saya minta bersyarat, yaitu ibu bapa datang bersama anak, sebab nanti yang memantau teknik mana nak digunakan di rumah ialah mak bapak. Mak bapak tak perlu menguasai, dia cuma perlu tanya, teknik apa yang awak gunakan nak untuk matematik ini? Oh, anaknya cukup mengatakan teknik Quek. Cukup teknik Quek. Dia akan melihat anaknya macam mana menggunakan teknik Quek. Kalau dua-dua pernah mendengar penerangannya, jadi mudah. Kalau anak sahaja, saya kira normal lama anak-anak ini, di samping jujur dan ikhlas, juga pemalas dan boleh curi ayam dalam pembelajaran. Maka pemantauan ibu bapa itu macam satu hukum lah, macam masih wajib. Nah, dalam konteks itu untuk memudahkannya, saya pesani sesiapa yang membeli itu, saya pesani begini, kalau ada masalah penggunaan hubungi saja saya, nomor telepon saya ada, saya rekam di situ, email saya mudah saya. Sejauh mana penggunaan dia, keberkesanan dia, saya secara pribadi mengungsi kegagalan saya di peringkat tingkatan 6 menguasai ilmu bernama ilmu fisik, sehingga guru saya mengatakan, kamu tidak cukup upaya untuk mata pelajaran ini, boleh tak kamu tinggalkan mata pelajaran ini, pergi ambil mata pelajaran yang lain. Dalam bahasa ketika itulah, dipinjam bahasa England, you are not clever enough for this subject, can you leave the class? Saya ketika itu marah saja, mengapa aku dihina begini. Rupanya sekarang saya menginsafinya, betul. Apabila saya berdialog, bercakap, kalau kata orang Sarawak, berkelakar dengan anak saya sendiri yang sangat menguasai fisik, yang sekarang dia bekerja sebagai petroleum engineer sebab dia menguasai ilmu fisik. Dia kata the basic thing is,
all words dalam konsep teori-teori fisik itu perlu difahami dulu. Kalau tak paham itu jangan harap all the calculation you will be able to do it. Di dalam konteks itu saya kira iya timbul keinsafan itu. Maka teknik baca hebat ini membantu, khususnya I itu eksplorasi dia akan cari. Saya nak bagi contoh untuk mudah faham. Semua orang tadika sampai PhD akan faham kalau dia tengok ayat saya makan nasi. Apakah yang saya makan tentu dapat dijawab aras rendah. Saya makan apa tentu dapat dijawab. Apabila soalan sedikit aras tinggi tanpa eksplorasi, apakah maksud saya? Oh, saya lah, kami lah, saya lah, akan ada terjemah begitu. Sebab itu kecenderungan rakyat Malaysia, terjemah itu memang lazim. Nah, maka saya suruh sekarang buka PRPM, buka Google PRPM, type perkataan saya. Apabila dia type saya, mula. Kalau ibu ada hadir di sana, ibu mula buka mata, terus tak berbunyi. Betapa salahnya jawaban anak tadi. Saya suruh mak mentafsir, okey. Mak atau bapak pada ilmu yang ada sekarang setelah buat eksplorasi, saya pada jawaban anak awak daripada 10 markah berapa layaknya? Banyak ibu bapak kata kosong. Pernah ada seorang bapak kata 2 per 10. Artinya betapa rendahnya jawaban pada satu soalan perkataan saya kalau tidak buat eksplorasi. Karena setelah eksplorasi dalam PRPM, Pusat Rujukan Persuratan Melayu, terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia di alam maya, saya ialah kata ganti nama diri orang pertama tunggal. Itu jawaban yang world standard selepas buat eksplorasi linguistik. Jadi sekarang kita nak tinggal pada standar Malaysia, kami yang melakukan kerja, atau saya ialah kata ganti nama diri orang pertama tunggal. Terserah. Jadi itu bukti yang paling mudah yang paling mudah untuk saya nyatakan bahwa eksplorasi itu dari segi maksud saya kaitkan dengan keinsafan saya terhadap kenyataan anak saya. The basic of understanding ialah setiap kata itu dulu. Maka apabila ada sesi pendidikan pemulihan matematik yang pernah kami gunakan teknik QUEC itu underline dulu. Contohnya 2 campur 2 sama dengan 4. 2 itu apa maksud 2? Plus, plus, in English plus. Ada guru menyebut plus, ada guru menyebut campur. Campur itu apa maksud campur? Pada anak yang darjah 2 itu campur itu apa? Kalau dia tak tahu maksud campur itu jangan harap dia pandai mengira 2 campur 2. Maksud campur itu dia tak faham. Maka teknik QUEC tadi ialah QUEC underline benda yang dia harus faham. Beri bintang Q, U itu underline, Q itu question words. What's the question word? Question words itu dia letak di situ. Dia 2 campur 2 apa? Oh, campur itu addition kan. Dia ada 4 saja, addition, subtraction, campur, tolak, darab, bahagi. Dia 4 itu je. Tapi campur, tolak, darab, bahagi itu anak tu faham tak? Kalau tak faham, jangan diharap dia dapat melakukan pendarapan, pencampuran pada jawapan yang benar dan betul. Kalau dia setakat meneka, itu bukan ilmu, itu teka-teka sahaja. Cicak pun boleh meneka. Dalam konteks itu, untuk faham campur itu bukan guru faham terpekik terlolong untuk yang dia faham. Tak, dia yang menerangkan kepada dia campur bermaksud. Itu yang disebut student centered. Maka kaedah di sini langsung tidak perlu dikuasai oleh guru, langsung tidak perlu dikuasai oleh ibu bapa, tetapi cukup dengan melihat murid melakukan kerja berteknik. Maka saya syorkan sekarang dah semakin banyak di internet. Contohnya literasi bacaan. Kalau KWLH itu dia memang sudah banyak orang soal dalam bahasa Inggris, dalam bahasa asal itu memang ada. Cuma ya, teknik-teknik yang lain yang PIMI misalnya yang saya sendiri cipta, PIMI, atau teknik bacaan wala mahab. Wala mahab ini saya
khususkan kepada teks-teks sastra yang dalam Komsas itu, so ada cerpen puisi, so dia ada wala maha, wala itu WA itu ya wata, LA itu lata, sebab itu bimbingan yang saya beri kepada penulisan karya sastra untuk budak-budak tingkatan 6 dalam KMK. Maka untuk membaca teks, benda itu juga lah, the reverse, kalau diibaratkan formula, the reverse formula lah untuk mendapatkan jawapan. Kemudian BMK PKB inilah teknik membaca untuk bahasa Melayu. Bahasa Melayu berubah apa-apa sahaja bahasa. Contoh, B itu maksudnya baca aja. Misalnya jadi saya makan nasi, baca. Oh, saya makan nasi berbunyi, belum tentu dia faham. So yang M itu adalah meneka maksudnya. Saya itu maksud apa? Saya, kami, I, me. Okey. KA itu maksudnya kau jangan tidak buka kamus. KA itu stands for kamus. So baca, teka maksud, buka kamus. Barulah ini rupanya maksudnya. Yang itu yang kita nak. Berubah setelah buat eksplorasi, maka KA itu kamus. Kemudian perlakuan linguistik, PKB itu perlakuan linguistik, sebab setiap kata nanti menerima imbuhan, menerima dari kelasnya, kelas apa, itu sudah sedikit lebih tinggi untuk BAT linguistik. I baca pula, saya perkenalkan. So karya sastra ini sering ditanya dalam pemahaman, sama ada untuk kertas kerja atau untuk tujuan peperiksaan, ialah dia punya estetik. Contohnya, apa estetika ilmu? Apa ilmu yang dibawakan oleh cerpen itu? Jadi orang akan terkikir, apa ilmu? Aku definisi ilmu pula aku tak faham. Di situ kekurangan dia. Maka eksplorasi setiap kata itu perlu ada sebelum kita tahu nak melihat estetik. Kalau estetik, keindahan sastra dia apa, keindahan ilmu dia apa, keindahan bahasa dia apa yang indah. Sebab bagi saya kalau bunyi pantun itu indah, pada seorang yang tak berlatar belakang pantun mungkin itu tidak indah. Perbezaan keindahan itu satu hal, realiti keindahan keyudan itu kau dah faham ke tidak? Ini satu teknik membaca. Tapi kalau ada teknik itu, insya Allah dapat. Jadi saya mengajak beberapa institusi untuk berbengkel. Saya tak charge apa-apa, percuma. Ada institusi tertentu yang memang di Sarawak ini terkenal sebagai bapak pendidikan lah, katakan sponsor orang sampai buat PhD mana. Saya ajak berbengkel, percuma untuk kaki tangan mereka, ibu atau bapak bawa anak sekali. Dia kata tidak relevan. Saya masih simpan emailnya dalam keadaan yang saya kira mereka tidak tahu maksud saya. Dia anggap saya mau jual buku untuk jadi kaya. Kalau saya nak kaya, dah lama dah kaya, ini dah 2 tahun dah yang pasaran. Habis cetak 2000 belum. Saya nak perkenalkan ini, saya nak tinggalkan biar dia ada jadi khazanah pada anak-anak yang membesar untuk jadi pandai. Biar dia pandai kerana ada teknik. Sebab main bola sepak pun ada teknik, memasak di dapur pun ada teknik, main kamera untuk merakam orang pun ada teknik. Mengapa membaca perlu tak berteknik? Saya kira itu tak betul. Yang betul bagi saya adalah membaca perlukah dikuasai ke semua 18? Tak. Untuk matematik yang ini sesuai, untuk sains yang ini sesuai, untuk teks sastra yang ini sesuai. Jadi maka kita apply yang sesuai lah. Kalau kita memandu kereta, ini steering wheelnya, ini gearnya. Kalau memandu kapal terbang, ini kaedahnya, tekniknya. Memandu kapal yang di laut, ini. Kalau basikal begini, nunggang basikal. Teknik. Nah, jadi saya kira sebagai tips untuk menggunakan buku ini, belek saja mana-mana teknik, baca, ikut dia punya saran-saran, langkah-langkah penggunaan, gunakan, tengok, jawab soalan pemahaman. Dapat jawab tak? Kalau dapat jawab, pandai lah. Bertekniklah itu, kemudian ulang sehingga menjadi, insya Allah. Ilmu saya kira yang dahsyat-dahsyat, yang bukan yang baru dicipta ya, yang dikuasai orang tentang fisik dan matematik, yang hampir setiap hari ada sahaja ilmu baru yang dicipta, sains khususnya. Sebab Allah sentiasa mencabar manusia dengan segala kejadian terbaru, termasuk benda yang tak nampak tapi menyiksakan, macam coronavirus.
manusia sentiasa berfikir ke depan, berfikir kreatif untuk mencipta sesuatu yang signifikan, relevan ketika itu. Macam sekarang, saya kira saintis di seluruh dunia akan berusaha sedaya upaya untuk mencipta sesuatu yang dapat counter virus yang halus itu supaya tidak menyakitkan hidup manusia. Di situ pemikiran aras tinggi yang sangat-sangat dituntut. Maka kalau tidak ada teknik, usah diharap menjadi pandai ke arah itu. Bagi saya, jadi buku ini sebenarnya ringkasnya ialah memberi teknik macam mana nak memasukkan DMI dari luar sistem kognitif manusia untuk memungkinkan nanti kalau sudah ada DMI dalam sistem kognitifnya itu untuk dia berfikir aras rendah sudah tentu dapat, aras tinggi itu yang dituntut dalam sistem pendidikan Malaysia untuk mengejar standar dunia yang sangat tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Bersama dengan kita untuk sesi seterusnya ialah Encik Zainal Abidin bin Suhaili atau lebih dikenali dengan nama pena beliau Abizai. Selamat datang ke sesi kita pada hari ini, Encik Abizai. Terima kasih. Terima kasih. Dan apa khabar? Saya sihat. Terima kasih. Okey. Mungkin para penonton kita di luar sana ingin berkenalan dengan lebih lanjut, jadi saya bukakan ruang ini untuk Encik Abizai memperkenalkan diri. Baiklah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zainal Abidin Haji Suhaili atau dalam bidang penulisan lebih dikenali dengan nama pena Abizai ya. Mula menulis sejak awal tahun 1980-an ya. Dalam bidang puisi, cerpen dan esei kritikan ya. Setakat ini saya telah menghasilkan sebanyak 10 buah buku, iaitu Seekor Kelawar di Kamar Pengantin pada tahun 1989, Mengenal yang Asal pada tahun 2000, Membentuk Elok di Teluk Esok 2001, Sang Kelawar Kesiangan 2010, kemudian Sinar Benar pada tahun 2011, Kitab Rahsia 2015, Merdeka Burung 2015, Pemburu Kata Merdu 2017, Berani Bermimpi 2018 dan yang terkini Cinta Si Pukir Kata yang terbit pada tahun ini. Dan saya juga bergiat dalam Persatuan Penulis Utara Sarawak atau PUTRA dan memegang jawatan Ketua 1 sejak tahun 2002 hingga kini. Turut dilantik sebagai ahli Jawatankuasa Kerja Gabungan Persatuan Penulis Nasional atau GAPENA ya, sejak tahun 2018. Saya pernah menerima dan memenangi pelbagai hadiah dan anugerah sastra pada peringkat negeri, kebangsaan dan antarabangsa. Antaranya adalah hadiah sastra Penulis Sarawak, hadiah sastra utusan, hadiah sastra Selangor, hadiah sastra Perdana Malaysia, anugerah penyair GAPENA dan anugerah penulis Asia Tenggara ataupun Sirat Award pada tahun 2017 ya. Itu sebahagian dari pencapaian saya dalam bidang penulisan. Di samping menulis, saya juga bergiat mencipta dan menyanyikan lagu-lagu puisi ya. Malah lagu-lagu ciptaan saya pernah dirakamkan oleh sebuah kumpulan yang terkenal di Sarawak satu masa dahulu. Jadi itu sebuah sedikit tentang latar belakang dan pengalaman saya dalam bidang penulisan. Jadi apakah buku yang terbitan terkini daripada Encik Abizai? Ya, buku terkini ialah kumpulan puisi ya, Cinta Si Pukir Kata
terbitan Nusa Center pada tahun 2020. Buku ini mengandungi 55 buah puisi terkini saya, ya. Jadi ia memuatkan pelbagai tema dan persoalan, antaranya ialah tentang pengalaman kerohanian, ketuhanan, semangat cintakan bangsa dan tanah air, ya, sejarah, pengalaman pribadi dan isu-isu politik, ya, yang saya tulis dalam buku ini, ya. Puisi-puisi yang terhasil ini lahir daripada renungan saya terhadap isu semasa, terhadap suasana alam sekitar dan pelbagai peristiwa. Di samping merenung ke dalam diri, ya. Jadi maka lahirlah, ya, sajak-sajak ini. Sebenarnya dalam kehidupan saya banyak, ya, perkara, ya, seperti harapan, impian, keinginan, kemudian bantahan dan ketidakpuasan yang ingin saya luahkan, tetapi saya selalu memilih bahasa diam, ya, kerana dengan memilih diam kita akan menjadi lebih tenteram, ya. Musuh kita akan berkurangan, ataupun tiada musuh langsung, ya. Kerana kadang-kadang kalau kita terlalu banyak bercakap, kita mungkin menyentuh perasaan orang lain, ya. Dengan memilih diam itu sesuatu yang baik bagi saya. Tapi setiap gelodak rasa dan desir fikir itu harus juga diluahkan. Jadi ia harus dikeluarkan melalui satu pintu, iaitu pintu puisi, ya. Kerana dalam puisi kita bebas untuk mengatakan apa saja, ya. Kerana puisi itu sendiri, ya, ia boleh ditafsirkan dengan pelbagai, ya. Kerana ada ambiguity dalam puisi itu. Jadi perkara ini saya tulis, ya, dalam sebuah sajak saya tentang ini, sajak yang berjudul Hanya Dalam Puisi, ya, dalam muka surat 26, ya. Hanya dalam puisi, tempat paling selamat untuk kutanam hasrat hati. Pasti segala berputik cantik tanpa kelopak tercari, menjadi pusaka diri yang tak mungkin dapat dicuri. Hanya dalam puisi aku mampu ceria berlari, kerana di semesta nyata langkahku selalu tersandung oleh kebenaran yang berbohong. Jadi itu antara intipati, ya, sajak-sajak saya dalam buku ini. Jadi kepada peminat puisi, ya, yang ingin mendapatkan buku saya ini boleh mendapatkan daripada saya, ya, ataupun terus menghubungi pihak penerbit Nusa Center di Kuala Lumpur, atau boleh membeli secara dalam talian, ya, melalui Shopee, ya, juga boleh ada dijual di sana. Jadi saya pernah juga ditanya oleh ramai orang bagaimana cara untuk menghasilkan sebuah puisi yang menarik, yang mampu menyentuh perasaan dan meningkatkan daya pemikiran, ya. Jawapan saya mudah saja. Kalau mahu menghasilkan sajak yang menarik dan berkesan, seorang penyair itu harus sentiasa bercinta, ya. Bercinta dengan alam agar dapat menangkap deru angin dan suara ombak yang menghantarkan pesanan dalam kiasan. Bercinta dengan manusia
agar menjadi lebih manusiawi, lebih berasa, lebih bertimbang rasa dan bertolak ansur, ya, dan bersopan. Kemudian bercinta dengan Tuhan agar menjadi manusia yang lebih merendah diri, lebih tawaduk, lebih beriman dan bertakwa. Kerana bahasa orang bercinta ini lebih halus, lebih mendalam dan lebih lembut jika dibandingkan dengan manusia yang tidak bercinta. Jadi bahasa manusia bercinta itulah bahasa puisi. Bercintalah, maka puisi akan menjadi. Apakah jenis-jenis buku yang banyak dihasilkan oleh Encik Abizai? Adakah puisi sahaja ataupun cerpen? Okey, setakat ini buku-buku saya semuanya kumpulan puisi, ya. Tapi insya-Allah pada tahun depan sebuah buku saya, iaitu buku kumpulan esei kritikan, akan diterbitkan oleh pihak tertentu, ya, akan keluar. Tapi saya kebanyakannya lebih selesa dan lebih senang hati menulis puisi kerana begitu dekat dengan jiwa saya. Jadi adakah inspirasi, siapakah yang memberi inspirasi kepada Encik Abizai untuk menulis puisi? Kalau dikira pada awal-awal penglibatan saya dalam bidang penulisan, ya, antara penyair idola, ya, yang saya minati dan banyak beri inspirasi ialah seperti T. Alias Taib, seperti Djoko Damono, ya, Muhammad Haji Saleh, ya, Zurina Hasan, ya, Bahazin dan lain-lain lagi. Mereka merupakan penyair besar tanah air, ya. Jadi saya selalu membaca karya mereka dan timbul dalam diri saya juga berkeinginan untuk menjadi seorang penyair yang berjaya pada satu masa nanti. Jadi Encik Abizai, kalau saya tengok salah satu puisi dalam buku ni, Bicara Buah yang Mengenal Sudah tajuk dia. Ku kupas diri lapis demi lapis sehingga habis, tiada bertemu aku walaupun sehiris. Wah, kalau saya tengok penulisan puisi ini, dia mempunyai makna yang mungkin orang macam saya mungkin tak dapat tengok secara telus, tapi mungkin maksud di sebalik puisi ini ada pelbagai. Jadi bagaimanakah tips untuk penulisan puisi ini daripada Encik Abizai? Ya, puisi ini dia ada pelbagai cara untuk menulisnya. Ada orang lebih suka menulis puisi yang prosaik, yang berterus terang, ya. Ada orang suka menulis puisi secara simbolik, ya, secara berkias, ya. Jadi puisi itu adalah yang saya tulis itu puisi yang berkias, ya. Dia menyatakan sesuatu tapi maksudnya sesuatu yang lain, ya. Tapi dia tetap mengambil image ataupun simbol alam, misalnya buah, ya. Jadi untuk menghasilkan puisi begitu, seorang penyair itu harus mempunyai perenungan yang mendalam terhadap alam, ya. Harus melihat alam dan mencari apakah titik pertemuan di antara kehidupan alam itu dengan kehidupan manusia, ya. Pohon-pohon ataupun pantai, ya. Ada sesuatu yang boleh kita ambil dan dikiaskan dalam puisi untuk menyatakan tentang kehidupan manusia, ya. Itu bahasa perbandingan, ya. Kita membandingkan alam dengan kehidupan manusia, ya. Jadi yang pentingnya lah seorang penyair itu juga harus mampu mengawal image dan simbolnya, sehingga jangan sampai image dan simbol itu bercampur. Jika bercampur, puisi itu akan menjadi kabur, ya. Contohnya, sekejap bercerita tentang suasana atau alam di tepi laut, kemudian masuk pula tiba-tiba di situ ada dekat kota pula, ya, image-image-nya seperti
menggunakan mencakar langit misalnya. Jadi tidak sesuai. Dia harus ada kesinambungan idea dan makna untuk pembaca dapat menangkap karya itu. Ya. Jadi bukan mudah, tetapi harus tajam renungan dan harus berhati-hati dan teliti memilih setiap image dan simbol itu. Jangan jadi bercampur. Ya. Jadi sajak tadi itu pun, yang buah itu ya, ada tentang manusia. Bila seorang manusia itu, ini soal dalam kerohanian lah, ya, dia buah itu mengupas diri seperti seorang manusia itu melihat dirinya, ya, tapi sebenarnya dia tiada apa-apa. Yang ada cuma Tuhan yang berkuasa segalanya, ya, yang menentukan segalanya. Itu maksudnya, ya. Itu kiasan yang ada dalam puisi itu. Memang sangat menarik kiasan di sebalik penyampaian puisi tersebut, Encik Abizai. Ya. Dan kalau kita bercakap pasal Putra, adakah Putra menyediakan kelas bimbingan kepada sesiapa yang berminat dalam penulisan? Okey, baiklah, kita dalam Putra memang mengalukan penyertaan penulis-penulis yang baru, ya, yang muda. Kita memang harapkan mereka muncul, ya. Dan kita juga memang sering mengadakan bengkel penulisan, ya, di Miri, ya. Dan tetapi itu juga kita juga sering mengadakan perbincangan secara kecil-kecilan untuk membedah karya, ya, bersama rakan-rakan kita seperti Abang Median, Frankie Latit, dan Jaya Ramba dan sebagainya. Jadi memang kita mengharapkan ada penulis baru yang muncul, ya, kerana jika dibandingkan dengan dekat 80-an dan 90-an, penulis baru agak kurang, ya, agak kurang. Jadi kita mengharapkan ada, ya. Tapi sekarang kita juga banyak melihat, ya, perkembangan penulis baru. Kalau di Sarawak ini kita ada satu ruangan yang dengan kerjasama Dewan Bahasa Pustaka, itu ruangan wadah bahasa dan sastra, ya. Di situ penulis baru itu akan mengantar karya, ya, kepada pihak DBP dan akan diulas dan dibedah oleh beberapa orang penulis yang dilantik. Kalau di sini saya yang akan mengulas puisi, dan kemudian juga akan mengulas cerpen yang disediakan di samping beberapa orang penulis lain lah. Jadi memang diharapkan, dan Putra memang sentiasa memberikan pendedahan dan memberi sokongan kepada penulis baru jika mereka berminat. Encik Abizai boleh kongsikan kepada para penonton kita, mungkin ada di kalangan penonton kita yang berminat untuk menjadi penulis. Ya, membaca itu penting. Sebelum menjadi penulis harus banyak membaca, ya. Ya. Tanpa membaca sukar untuk menulis, ya. Kerana melalui pembacaan itu kita akan dapat inspirasi untuk menghasilkan sesuatu. Jadi kepada penulis baru yang ataupun bakal penulis itu, jangan khawatir, tulislah apa yang anda tulis, ya. Tidak kisah tentang mutu atau sebagainya. Yang penting menulis dahulu, kemudian barulah menimba pengalaman dan bertanya kepada orang yang lebih arif dalam bidang penulisan untuk mempertingkat karya masing-masing, ya. Jadi kepada mereka boleh, kalau di Miri ini mereka boleh berjumpa dengan kami lah dalam Putra, ya. Kami mengalulukan dan akan memberi setiap bantuan dan dukungan untuk menulis. Kemudian selain itu mereka juga boleh menghantar karya mereka ke Dewan Bahasa dan Pustaka Cawangan Sarawak, ya, iaitu ruangan wadah bahasa sastra, ya, yang terbit setiap hari Rabu dan Khamis di Akhbar Utusan Sarawak. Jadi memang ruangan itu memberi peluang kepada penulis-penulis baru dalam bidang puisi dan cerpen, ya. Jadi itulah kelebihan Sarawak kerana ada ruangan untuk penulis baru, ya. Alright,
Seterusnya, apakah pesanan Encik Abizai kepada para penonton kita di luar sana? Okey, pertama kali kepada penulis-penulis muda ya, harapan saya agar mereka terus menulis ya. Jangan berhenti menulis jika belum membuahkan hasil ya. Kerana kerja menulis ini adalah proses pembelajaran yang berterusan. Tiada titik henti ya. Saya sendiri pun tiap masa masih belajar menulis ya. Kerana ilmu itu sesuatu yang terlalu luas untuk digapai oleh semua orang. Jadi terus belajar. Kemudian penulis masa kini juga harus faham ya akan cabaran dunia penulisan ketika ini ya. Bahawa penulis bukan sekadar sebagai perakam zaman ya. Bukan sekadar menyatakan sesuatu yang sudah orang tahu ya. Ataupun memperkatakan tentang perkara asas ya. Contohnya memperkatakan tentang wabak COVID-19 itu, mengatakan tentang SOP-nya semua orang sudah tahu ya. Seorang penulis itu zaman kini harus melihat melalui sudut yang berbeza ya. Pandangan berbeza, pemikiran berbeza, dan agar dapat mencari sesuatu yang lain yang mampu meningkatkan daya intelektual pembaca di samping menyentuh perasaan mereka kalau membacanya ya. Tulis sesuatu yang berbeza, jangan sesuatu yang sama. Isu yang sama tetapi melihat dari sudut yang berbeza. Itu yang penting. Kalau mau berjaya dalam penulisan, itu yang penting. Kalau semua orang menulis perkara yang sama, kesannya akan hambar ya. Jadi tulis sesuatu yang biasa dengan gaya dan sudut pandangan yang luar biasa ya. Begitu. Terima kasih. Terima kasih kepada Encik Abizai di atas perkongsian tips serta pengalaman dalam bidang penulisan, dan diharapkan ia memberi inspirasi kepada anda di luar sana. Terdapat beberapa buah buku hasil karya Encik Abizai yang ada dengan saya hari ini, iaitu Cinta Si Pengukir Kata, Abizai Berani Bermimpi, Sang Kelawar Kesiangan, Membentuk Elok di Teluk Esok, dan ada juga Abizai menerima C Writer Awards. Jadi ini antara buku hasil karya beliau. Dan sekiranya anda di luar sana ingin mendapatkan naskah ini, boleh hubungi Encik Abizai. Jadi sekali lagi terima kasih kepada Encik Abizai di atas kesudian meluangkan masa untuk sesi kita hari ini. Ya, terima kasih kepada pihak Pustaka Miri ya, kerana menyebut saya satu penghargaan kepada saya. Terima kasih. Terima kasih. Hello everyone, my name is Kim Ko. Thank you to Sarawak Authors Festival for inviting me to be one of the speakers. I was born and raised in Miri, Sarawak. I came to Australia to attend university. I hold a medical degree from the University of Melbourne. I'm also trained in acting. Currently, I'm based in Melbourne, Australia, working as a doctor and actress, and recently also published my first novel, July 17th, with Brolga Publishing. To be honest, I've never imagined myself ever writing a book or becoming a published author. I've always loved creative writing. I've written stage plays, I've directed stage plays, I was involved with the drama team in school. So how did I get to writing this book? So as you all know, on July 17th, 2014, Malaysian Airlines flight MH17 was shot down over Ukraine. 298 lives were lost. One of them was my friend, Elaine.
So her passing was shocking and traumatizing to me and a lot of people who knew her. It got me thinking, if you're given a second chance at life, what would you do differently? If your next moment was your last, is there something that you regret not doing? So this then inspired an idea for a movie. But in the process of developing that story, I ended up writing a book. So the screenplay is still in progress, and hopefully we will be able to see a movie adaptation of my book. So July 17th is now available on many websites, including Book Depository, Amazon, Dimmux. It's also listed on Kinokuniya, Malaysia. There's also an ebook version on Amazon. You can also purchase author-signed copies. Just get in touch with me directly on Instagram or Facebook. Just search for my name, Kim Ko. I hope that this book will inspire others to take courage and live your dreams, whatever it may be. Life can be very unpredictable. I mean, who anticipated that we would be spending the year 2020 in a coronavirus pandemic, right? But maybe this is also a chance for all of us to start over, to have our own rebirth, and maybe open new chapters in our lives. I don't really have much experience in writing to advise new writers, but I think the most important thing is to just start writing and to keep writing and do the editing and corrections at the end, preferably with the help of a professional editor. And in my case, my first draft was total rubbish and it will never see the light of day. And you just have to, I had to go back and actually put it in the trash and start over from scratch on a drawing board. So I think if this happens to you, just know that it's okay. And you can start over again and start writing again and just keep writing. This is the cover of my book. So a little trivia about the book. So some behind the scenes about the book. So on the cover, all these Polaroid photos that you see in the background, these are real Polaroids collected by my friends over the last at least 10 years of our friendship, and all the celebrations that we've been through, all the times that we've been through. And yeah, so I got their permission to share the Polaroids on the book cover, which was pretty cool. And this page, we've got the illustration of a sunflower. And I really liked the idea of the sunflower, and my publisher's designer actually drew this illustration for me because the crash site of MH17 in Ukraine is actually now a fully grown sunflower field. So for me, sunflower actually represents hope and rebirth, and yeah, just a brighter day tomorrow. Okay, all right. So I included some quotes, not
from myself, from some other, more intelligent and wiser people. In the front here. The two most important days in your life are the day you were born and the day you find out why. Mark Twain. It is not more surprising to be born twice than once. Everything in nature is resurrection. Voltaire. Kayla Ng is a good girl who wants to please her parents and her grandparents and relatives. Basically everyone in her life. But she is also born in the year of the dragon. Her Chinese sign predicts she has fire within. When she is sent to study in Australia from her homeland of Malaysia, she works hard to fulfill everyone's expectation of her becoming a doctor. She makes two lifelong friends, Eva and Russell. Eva is from Singapore, Russell is from Korea. And their stories highlight the difficulties, loneliness, and often hilarious world of being an international student in Australia. While striving to graduate as a doctor, a tragic death destroys her world. Kayla realizes she must choose. Will she live the life expected of her? The life her family want for her? Or will she live the life she dares to dream, and in doing so, risk losing everything she has? Yeah, so I hope you'll enjoy reading my book. Stay safe, everyone. Bye. Hi, I'm Susie and I'm a children's book author. I've written 2 books called Best Dressed and The Swimming Giraffe. This book was published in 2018. Best Dressed is a book about a zebra called Stripes. So this is Stripes, and that's Stripes as well. It's a story about Stripes, who grew up with a group of horses. So his whole life he thought he was a horse until one day he realizes that he looks different from all the other horses. So this begins Stripes' journey on discovering who he really is. So in this book, Stripes is on an adventure to find out who he is. Along the way, he meets another zebra called Zoe, and she helps him to discover that perhaps the best thing to be is to be yourself. So this is a book about diversity and self-acceptance. It's a book about saying it's okay to be myself, and it's okay that everyone's different. Our friends might look different than us, they might talk a bit different, but we can all be friends and we can all get along. So that's an excellent book if you're looking for books with positive values. So my second book is called The Swimming Giraffe. It's a book that can stand on its own, but there's some characters which are from the previous book, but this story can stand by itself. So The Swimming Giraffe is about this giraffe called Isaac, who wears many goggles. And Isaac is on his own journey, or he's playing with Stripes here from the previous book, character from the previous book. He's on his journey of dealing with moving and change. It's a story about how he adapts to the big city. It's a story about, friendship and making new friends and going through all the emotions of being afraid, of being worried, of being anxious when you have to try something new, when you have to do something new or move to a new place, or when we all have a new experience, we all feel a bit nervous about it. So this book actually walks you through the different emotions. And I think it's a really good book, especially now when the world has changed post-COVID-19. And I think with all the uncertainties that we face, I think this book is very relevant for children. So these 2 books are, I would say, recommended for kids between the ages of 6 to 10. I think there are really good values in there for them to learn or rediscover.
So thank you so much for listening. And the cost for each of these books, they are 40 ringgit each. And I know that's quite a fair bit. And I do get asked sometimes, like, why are the costs so high? And the reason being is that because I'm a self-published author, it means that I am the publisher of these books. So it means that I have to bear the cost of printing. And to print 30 pages of colored printing is actually really expensive, as I found that out. And also because I only print limited copies of, say, a few hundreds and not like a million copies, it really brings the cost up. Their cost of illustrations, to pay the illustrator. Oh, I forgot to mention a huge thank you to Wendy Ko Hui, who's done a really good job with these 2 books. And there's so many costs involved. Printing costs, illustration costs, editing costs, and other logistic costs that comes with it. And I just really want to encourage those of you who are listening in today, if you've got a dream on your heart to, I don't know, it could be to be a book writer, or it could be to be an illustrator, an artist, or a script writer, it could be anything. I really hope that, like in my dedication page here, just as I've written here, to all the brave ones who aren't afraid to dream, I really hope that this inspires you to go after your dreams. And I really hope that you take baby steps today towards your dreams and your goals to make that happen. Because Best Dressed, this book here, took 7 years before it became a reality. And there's so many times that I nearly gave up along the way because I wasn't sure what the next steps were. And I made some mistakes along the way. But I just want to encourage you that dreams can come true if you work hard at it. So thank you so much for listening. And thank you for your time. Thank you. Hai, saya Syul Sahran. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya merupakan salah seorang ahli Persatuan Karyawan Sarawak, PEKASA. Hari ini saya nak kongsi satu buku, sebenarnya buku saya sendiri yang berjudul Acang Merpati. Buku ini merupakan buku pertama bersama pihak DPP melalui bengkel pengumpulan manuskrip DPP Cawangan Sarawak yang dibimbing oleh sastrawan negara iaitu Datuk Dr. Anwar Ridwan pada tahun 2014, penghujung tahun 2014. Dan ia juga merupakan buku kedua saya. Okey, buku pertama saya ialah ini buku pertama saya. Ini buku kedua saya. Buku ini saya akan ulas sebentar saja lagi. Yang ini buku yang ketiga bersama pihak buku fiksi. Dan yang ini buku keempat, antologi cerpen bersama dengan pihak Legend Press. Dua lagi buku ialah buku yang diterbitkan dalam bentuk e-book. Buku yang kelima ialah buku Hadiah Integriti bersama dengan Kerajaan Negeri Sarawak. Dan buku yang keenam ialah buku antologi puisi kerjasama pihak KPNA dengan penulis daripada Kalimantan Barat. Okey, berkenaan dengan buku Acang Merpati. Buku ni, idea ni datang pada tahun 2012 tapi dimurnikan pada tahun 2013, dizahirkan dalam bentuk manuskrip penuh pada tahun 2015 tapi dirombak semula dan ditulis balik dalam tempoh 6 bulan, kemudian dihantar pada tahun 2016, kemudian diedit semula pada penghujung tahun 2016, kemudian diedit untuk kali yang kedua dan ketiga pada tahun 2017 dan akhirnya dilahirkan sebagai sebuah buku pada tahun 2018 pada bulan Oktober. Prosesnya agak panjang sebenarnya, satu penantian yang agak menyeksakan tapi berbaloi. Okey, kita kembali semula pada fizikal buku, iaitu buku ni bertajuk Acang Merpati. Penulisnya ialah saya sendiri, Syul Sahran. Ramai yang ingat saya lelaki tapi sebenarnya saya perempuan. Okey, tahun terbitan ialah 2018. Sekarang dah 2020, dah 2 tahun. Okey, jumlah muka surat ialah 517. Perlu dikatakan tak tebal, tak juga nipis. Okey, harga ialah RM30. Sebenarnya tak mahal sangat pun. Kalau dibeli pada pesta buku DPP,
ataupun guna kad ahli PBP boleh dapatkan harga yang lebih baik, lebih murah. Okey, penerbitnya ialah Dewan Bahasa dan Pustaka. Okey, berkenaan dengan fizikal buku. Okey, fizikal buku ni tak besar, tak kecil. Muka depan adalah hasil perbincangan dengan pihak editor. Kami bersetuju dengan imej Gunung Setubong sebagai lambang pengembaraan. Okey, buku ni adalah jenis paperback, bukan jenis kulit tebal. Kualiti kertas pun baik, putih. Fontnya tak terlalu kecil, sesuai untuk pembacaan dan orang rabun seperti saya sendiri. Buku ni tak ada ilustrasi. Buku ni teks sepenuhnya. Okey, tapi buku ni baik untuk pembaca ilmiah juga. Buku ni kualiti kulit buku ni agak baik juga, boleh bertahan dengan baik. Tulang buku dia baik. Jadi hasil cetakan buku ni boleh bertahan dalam tempoh yang lama. Okey, pengalaman semasa membuat buku ni. Buku ni mengambil masa yang boleh dikatakan agak lama untuk disiapkan, sebab saya perlu rujuk buku ni dengan beberapa pihak muzium Brunei Darussalam, Muzium Sarawak, pihak arkib untuk dapatkan perincian tentang kehidupan pada abad ke-15. Dan buku ni juga memerlukan banyak kajian daripada jurnal-jurnal universiti. Okey, sebenarnya buku ni merupakan satu usaha untuk mendedahkan budaya sejarah dan hikayat Sarawak dalam bentuk novel fiction, pengembaraan fantasi. Dalam novel ni, saya gabungkan watak atau karakter mitos, legenda dan tokoh sejarah Sarawak dalam garis masa yang sama, itu abad ke-15. Okey, boleh dikatakan sesiapa yang nak baca sejarah, yang suka baca mitos atau legenda, saya suggest buku ni. Bagi sesiapa yang minat sejarah atau nak buat kajian tentang sejarah newbies, silahkan. Atau nak dapatkan persepsi baru tentang legenda Sarawak, buku inilah buku yang baik untuk pembacaan awal. Secara ringkasnya, buku ini ialah starter pack untuk mengenali Sarawak. Okey, info tambahan, buku ni dah dijadikan sebagai kajian di peringkat universiti. Ada 3 pelajar universiti yang menggunakan buku ni sebagai kajian mereka dalam tugasan mereka dari aspek bahasa dan aspek penstrukturan penulisan novel dan penggunaan tema dalam penulisan novel fantasi. Pelajar daripada UPSI, daripada UPM dan UUM yang dah guna buku ni. Dan salah seorang pelajar daripada UUM guna buku ni untuk pertandingan mengulas buku di peringkat universiti. Satu penghormatan bagi saya sebagai seorang penulis apabila buku saya dijadikan sebagai kajian ilmiah. Okey, seterusnya, apa yang menarik tentang buku ni? Semestinya kewujudan watak legenda yang disegarkan, iaitu watak-watak legenda yang sebelum ni diketahui dalam kuantiti yang sedikit, tapi sekarang dikembangkan, diperbaharui dengan perspektif yang lebih baik. Contohnya, Puteri Santubong dan Sejinjang digambarkan sebagai dua orang puteri yang berebut cinta seorang lelaki. Tapi dalam buku ni, mereka berdua adalah pahlawan. Mereka berdua adalah puteri yang berdikari, yang telah terperangkap di dalam fitnah dan akhirnya berdamai semula. Okey, dalam buku ni ada Puteri Santubong dan Sejinjang, Boy 7 beradik, Tugau iaitu legenda daripada masyarakat Melanau, Kumang dan Keling, legenda daripada masyarakat Iban, Datuk Merpati dan Datuk Permaisuri, Tok Lande, Dayang Isah Tandang Sari, Dayang Puteri, Puteri Raja dan Buah Bunut, Datuk Kudam, Temenggung Abdul Kadir dan banyak lagi. Tapi kesemua watak legenda ni bukannya stand alone karakter, bukannya karakter yang berdiri seorang-seorang, tapi kesemua watak
mereka dihubungkan dan saling berkaitan. Watak mereka dikembangkan seiring dengan watak utama fiksyen iaitu Jali. Okey, watak utama dalam buku ni ialah Jali, seorang anak muda yang berusia 15 tahun yang mencari hala tuju hidup tapi akhirnya menjejaki masalah sebenar dalam keluarga mereka. Okey. Novel ini juga merupakan satu impian untuk mengangkat sejarah Sarawak dalam bentuk fantasi seperti yang dilakukan oleh J.R.R. Tolkien, iaitu penulis novel Lord of the Rings. Seperti yang kita ketahui, Lord of the Rings adalah buku fantasi yang cukup menarik yang diterbitkan dalam bentuk 3 jenis beberapa sequel, 3 sequel dan buku ni juga menjadi satu movie, filem yang cukup berprestij dan dikenali ramai. Di sini kita boleh lihat pihak barat sangat mementingkan legenda mitos mereka, sebab bagi mereka legenda dan mitos mereka itu adalah lambang bangsa mereka. Apabila sebuah bangsa mempunyai identiti, maka itu akan menguatkan karakter dan latar belakang mereka sebagai sebuah bangsa yang berjaya di masa silam. Okey, di sini membangkitkan keinginan untuk saya sendiri sebagai seorang penulis untuk mengangkat budaya saya sendiri. Inspirasi novel ni juga datang daripada drama Once Upon a Time yang menghimpunkan watak-watak legenda mereka. Saya rasa kalau Barat dapat gabungkan watak legenda dalam satu jalan cerita dan mengangkat identiti mereka sebagai satu bangsa yang punya karakter, yang punya sejarah yang kuat dan punya hak untuk menjadi kumpulan yang berani, yang berjaya, kenapa kita tak boleh? Okey. Bagi sesiapa yang dah beli buku Acah Merpati dalam koleksi bajak Amerika, saya sendiri ucapkan jutaan terima kasih sebab sokong penulis dan sejarah tempatan. Sebab bagi saya sendiri, buku ni ditulis atas dasar saya percaya bahawa sejarah, mitos dan legenda tempatan kita sehebat negara luar. Okey. Sekarang kita balik kepada tips untuk mereka yang nak menulis. Membacalah dan susunlah fikiran menjadi imajinasi. Jangan takut untuk memulakan perenggan cerita. Kalau tak bermula, takkan ada hasil yang dicari. Rajin-rajinlah memerhati. Ada banyak cerita dari pemerhatian sekeliling. Manfaatkan emosi, tak kira anda baru lepas putus cinta dan sebagainya. Jadikan emosi sebagai pencetus idea untuk berkarya. Jangan biar emosi dibazirkan dan fikiran dirosakkan. Okey, apa yang paling penting kalau mereka nak menulis? Bersedia untuk bertanggungjawab, kerana menulis ini satu pekerjaan yang menceritakan, menyampaikan dan membimbing. Itu tips untuk mereka yang nak memulakan penulisan. Bagi sesiapa yang nak menulis novel, latih diri anda untuk tulis karya eceran terlebih dahulu. Bina asas untuk menulis, bermula dengan permulaan, pertengahan cerita, konflik, peleraian dan juga penutup. Itu penting. Kalau ada asas yang baik dalam penulisan karya eceran, maka ada permulaan yang baik juga untuk menulis novel. Okey, sekarang saya nak akhiri ulasan buku saya iaitu Acah Merpati dengan kata-kata daripada Joko Pinurbo, iaitu penulis luar negara daripada tanah seberang, Pak Joko Pinurbo, iaitu penghargaan tertinggi penulis adalah dengan membeli bukunya. Sekian, terima kasih.